Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Yang Berhormat uh, Profesor Dr. Dr. Muhammad Isa bin Abdul Jalil serta rakan-rakan sekalian. Kami ingin membentangkan tugasan kami sebagai bagi kursus GMGF J2023 Pentadbiran Keuangan yang bertajuk Isu Ketirisan Perolehan Kerajaan dan Pelanggaran SOP dalam Kalangan Penjawat Awam. Kumpulan kami terdiri daripada saya, Jamli bin Utu 302648, Nurain binti Abdullah 301626. Siti Fairuz binti Johari 302629 Petronella anak Bato 302525 dan Abang Izham Ratul Ainul bin Abang Man 302506 dan terakhir Raja Nazrin bin Raja Johari 302706 Okey tanpa melengahkan masa mari kita mulakan dengan pengenalan kepada isu ketirisan perolehan kerajaan Oh, mari kita lihat uh, proses pembolehan mengikut peraturan kewangan. Proses perolehan kerajaan mesti mematuhi peraturan kewangan bagi memastikan uh, setiap perbelanjaan dilaksanakan dengan betul uh, mengelakkan pembaziran serta menjamin pengurusan kewangan awam yang teratur dan berkual, ber, berkualiti. Okey, mari kita lihat yang ke, uh, yang kedua. Melibatkan bilion ringgit setahun. Setiap tahun kerajaan membelanjakan bilion ringgit untuk pelbagai projek pembangunan dan perkhidmatan. Oleh itu, pengurusan perolehan yang cekap amat penting bagi memastikan nilai wang wang uh, rakyat dimaksimumkan. Yang ketiga, penting untuk pembangunan. Perolehan kerajaan memainkan peranan utama dalam menyokong pembangunan negara dengan menyediakan infrastruktur, perkhidmatan awam dan kemudahan asas yang meningkat kesejahteraan rakyat serta merangsang pertumbuhan ekonomi nasional. Keempat, memupuk integriti dan ketulusan. Pelaksanaan perolehan secara tulus dan integriti membantu mencegah rasuah, salah guna kuasa dan penyelewengan seterusnya memperkuku kepercayaan terhadap sistem pengurusan kerajaan yang bersih dan berwibawa. Yang kelima, menambah keyakinan rakyat apabila perolehan dilaksanakan dengan adil secara berkesan rakyat akan lebih yakin terhadap keupayaan kerajaan mengurus kewangan negara dan dengan bertanggungjawab demi kepentingan bersama dan kemajuan negara. Ketirisan perolehan kerajaan Perolehan kerajaan ialah proses mendapat barangan perkhidmatan atau kerja mengikut peraturan kewangan. Bagian Seterusnya, ketirisan perolehan kerajaan bermaksud kehilangan dana awam akibat salah laku atau ketidakpatuhan. Yang kedua, berlaku apabila perolehan tidak tulus dan berakauntabiliti. Yang ketiga, menjejaskan kualiti projek dan kepercayaan rakyat. Masalah ketirisan dan pelanggaran SOP. Yang pertama, projek tidak ikut spesifikasi spek, spek, tetapi tetap dibayar yang kedua campur tangan dalam pemilihan kontraktor yang ketiga lemah pengawasan dalaman dan keempat kurang ketulusan dalam kelulusan yang kelima kehilangan dana dan pembaziran sumber dan seterusnya mencerminan krisis nilai dan integriti dalam perkhidmatan awam Laporan SPRM 2020. Kesan ketirisan semakin kritikal dan membimbangkan. Dan kedua menjejaskan kualiti projek infrastruktur. Dan ketiga menyebabkan kerugian kewangan besar kepada kerajaan. Okey, mari kita lihat laporan SPRM 2020. Kesan ketirisan semakin kritikal dan membimbangkan. Yang ketiga, menjejaskan kualiti projek infrastruktur. Dan ketiga, menyebabkan kerugian kewangan besar kepada kerajaan. Salam sejahtera, saya Betronella Anak Batu, nombor metrik 302525. Hari ini kita berdepan satu isu serius yang mengugat kepercayaan rakyat terhadap sektor awam, iaitu ketirisan dalam perolehan kerajaan dan pelanggaran SOP dalam kalangan penjawat awam. Apabila berlaku penyelewengan dana awam, manipulasi tender atau pemberian kontrak secara tidak telus, ia bukan saja menyebabkan kerugian besar kepada negara tetapi juga mencerminkan krisis integriti dalam sistem pentadbiran. Lebih membimbangkan, pelanggaran tata cara dan prosedur yang sepatutnya menjadi panduan kerja telah menjadi perkara biasa. Seolah-olah etika dan amanah diketepikan. Ini menunjukkan adanya krisis nilai dalam kalangan penjawat awam apabila kepentingan peribadi mengatasi kepentingan rakyat dan negara. Akibatnya, kepercayaan rakyat terhadap kerajaan semakin terhakis. Rakyat mula mempersoalkan ketelusan, keadilan dan kejujuran dalam setiap keputusan dan perbelanjaan awam. Dan apabila kepercayaan ini hilang, kesannya bukan kecil, ia melemahkan legitimasi kerajaan, menggugat kestabilan dan melambatkan kemajuan negara. Langkah mengatasi ketirisan dan pelanggaran etika penjawat awam untuk mengatasi isu keterisan dan pelanggaran integriti dalam kalangan penjawat awam, beberapa langkah penting perlu diambil dengan tegas dan konsisten. Pertama, kita mesti memperkukuh budaya integriti dan ketelusan dalam kalangan penjawat awam. Yang kedua, mekanisme semak dan imbang perlu diperkasakan. Proses perolehan mesti lebih telus, dipantau oleh badan bebas dan didigitalkan sepenuhnya untuk mengelakkan manipulasi dan campur tangan tidak wajar. Dan yang ketiga, kerajaan perlu mengambil tindakan tegas tanpa kompromi terhadap mana-mana pihak yang terlibat dalam salah laku. Contoh kes berkaitan isu perolehan kerajaan iaitu projek jalan raya di Sarawak, projek Jiwa Murni. Projek pembinaan jalan pendalaman di Sarawak ini mula dilaksanakan pada tahun 2010 hingga 2016 di bawah pantauan Kementerian Pertahanan. Antara kawasan yang terlibat adalah Miri, Kapit, Pekalalan, Limbang dan Belaga. Tujuan projek ini adalah memudahkan akses dan meningkatkan ekonomi luar bandar. Kegagalan pelaksanaan dalam isu ketirisan projek ini disebabkan beberapa faktor, iaitu kos projek melebihi RM800 juta melibatkan 10 kontrak. Tuntutan palsu juga dibuat tanpa kerja siap atau mengikuti spesifikasi. Dan terdapat konflik kepentingan antara syarikat yang terlibat. Hasil laporan 2015 mendapati kelemahan pengurusan dan pengawasan projek serta ketidakpatuhan SOP dan pengabaian tanggungjawab. Siasatan SPRM juga pati dua pengarah bergelar datuk dan bekas ATM ditahan disiasat atas tuntutan palsu dan bahan binaan rendah kualiti. Perkembangan siasatan juga tidak jelas sehingga 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Izham Latuan bin Ahmad Mahmud Matrik 302506. Saya akan membentangkan slide seterusnya berkaitan dengan uh, tajuk pilihan kami iaitu isu keterisan perolehan kerajaan uh, dan pelanggaran SOP dalam kalangan penjawat awam. prosedur operasi standard SOP. Apa itu SOP? SOP adalah satu garis panduan rasmi yang mengawal tata cara pembelian barangan, perkhidmatan dan kerja oleh kerajaan menggunakan wang awam. Apakah tujuan dia? Tujuan SOP di sini ialah uh, untuk memastikan setiap perolehan dijalankan secara, uh, secara teratur, telus dan berintegriti mengikut peraturan kewangan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kewangan Malaysia itu sendiri. Okey, SOP ini merangkumi keseluruhan proses perolehan. Macam mana? Okey, di sini dia bermula daripada peringkat perancangan, penilaian tawaran, penilaian tawaran, pelantikan kontraktor, pemantauan pelaksanaan projek sehinggalah kepada pembayaran. Seterusnya ialah asas perundangan. Yang merangkumi ialah adalah tata cara perolehan kerajaan iaitu TPK. Yang kedua, Akta Tata Cara Kewangan 1957 dan Arahan Pemendahan. Okey, saya akan terangkan di sini. Prosedur operasi standar SOP iaitu uh, perolehan kerajaan berpaksikan kepada tiga asas itu tadi. Iaitu apa? Iaitu Tata Cara Perolehan Kerajaan, TPK, Akta Tata Cara Kewangan 1957 dan Arahan Pemendahan itu tadi. Yang berperanan memastikan setiap uh, urusan perolehan dilaksanakan secara telus, berintegriti, adil dan memberikan nilai terbaik uh, untuk wang awam adi samping mengelakkan ketirisan, penyelewengan serta salah guna kuasa dalam pengurusan kewangan kerajaan. Seterusnya ialah langkah-langkah utama SOP. Ia bermula dengan perancangan projek. Macam mana? Okey. Perancangan projek ini yang merangkumi penetapan skop, kos dan jadual pelaksanaan. Seterusnya agensi perlu memilih kaedah perolehan yang sesuai seperti tender terbuka, sebut harga atau perolehan terus mengikut nilai dan jenis projek. Setelah itu, Tawaran daripada pembekal atau kontraktor dinilai secara telus berdasarkan kriteria teknikal dan kewangan sebelum kontraktor dilantik secara kontrak ditanda tangani secara rasmi. Okay, proses ini diikuti dengan pemantauan rapi terhadap pelaksanaan projek bagi memastikan kerja dilaksanakan mengikut spesifikasi dan masa ditetapkan. Okay, dan akhir sekali pembayaran hanya dibuat selepas kerja disahkan siap untuk apa? untuk menjamin ketelusan accountability dan memastikan wang awam dibelanjakan secara berhemah. Bentuk pelanggaran SOP ini boleh kita sediakan contoh seperti projek Jiwa Muni Sarawak yang merangkumi ciri-ciri seperti tiada tender terbuka iaitu projek guna kaedah PDP tanpa proses tender terbuka. Yang kedua ialah pemilihan kontraktor yang diragui iaitu rundingan terus atau pengaruh pihak berkepentingan iaitu kontraktor tidak layak tetapi tetap juga dipilih. Yang ketiga ialah penilaian tidak objektif, iaitu campur tangan luar menjejaskan ketelusan proses ter pemilihan tersebut. Dan yang keempat ialah kualiti kerja lemah. Yaitu hasil kerja tidak ikut spesifikasi tetapi tetap diluluskan untuk pembayaran penuh. Dan yang kelima ialah salah guna kuasa dan rasuah. Bayaran seperti bayaran uh, tanpa verifikasi menunjukkan unsur rasuah. Dan yang terakhir ialah kelemahan pengawasan. Kerja tidak diperiksa sebelum bayaran diluluskan. Impak dan dapatan kajian daripada pelanggaran SOP projek tersebut ialah yang pertama jalan dibina tidak ikut spesifikasi iaitu hanya lapisan tar nipis, tiada lapisan asas seperti batu dan pasir. Yang kedua ialah jalan cepat rosak iaitu berlumpur bila hujan. Ini membahayakan kepada pengguna. Yang terakhir ialah tiada bahu jalan dan longkang. Ini menunjukkan uh, tidak projek tidak mengikut SOP dan piawaian yang betul daripada uh, pihak JKR misalnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Fairus binti Johari, nombor matrik 302629. Saya akan membentangkan pandangan tentang nilai etika dan integriti penjawat awam berhubung kes projek Jiwa Murni Sarawak. Pertama, peranan penjawat awam. Urus dana dan laksana dasar untuk rakyat perlu amanah, telus, accountability dan integriti. Kedua, integriti bukan hanya tentang mengelak rasuah, tetapi juga melaksanakan tugas dengan jujur, adil dan tanpa berat sebelah. Ketiga, cabaran integriti, godaan rasuah, pengaruh politik dan tekanan pihak berkepentingan keempat, pemerkasaan integriti, mengukuh melalui sistem perolehan, ketulusan undang-undang dan pendidikan etika. Dapatan kajian-kajian menyokong hujah menurut OK 2022 berhubung rapat antara integriti dan penjawat awam dan kepercayaan masyarakat. Manakala menurut Zaidi 2023, tekanan kewangan, peluang rasuah akibat pengawasan lemah, budaya kerja toleran terhadap salah laku. Ketiga, transparansi Internasional Malaysia diambil dipetik pada 2021, rasuah sektor perolehan kerugian berbilion ringgit, perlu pendekatan menyeluruh, penguasaan pendidikan, latihan dan ganjaran beretika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk bahagian ini saya akan menerangkan tentang prosedur dan aliran penyiasatan yang melibatkan empat institusi utama iaitu Ketua Audit Negara, seterusnya Jawatan Kuasa Kira-Kira Uang Awam, PSE, seterusnya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia iaitu SPRM dan seterusnya Peguam Negara. Untuk yang pertama yaitu uh, peranan Ketua Audit Negara. Proses penyiasatan bermula dengan Ketua Audit Negara melalui pengauditan tahunan terhadap akaun kerajaan, projek pembangunan dan pengurusan kewangan agensi. Audit, in, audit ini menilai pemakaian uh, menilai pemakaian undang-undang, peraturan kewangan dan tata, -tata, cara, tata cara perolehan. Jika wujud ketidakpatuhan, penemuan tersebut direkodkan dan, dan dilaporkan uh, oleh Ketua Audit Negara dan dibentangkan dalam parlimen. Dalam projek jiwa murni audit mendapati projek tidak disiapkan mengikut spesifikasi kemudian kos meningkat secara tidak munasabah dan proses perelehan tidak telus. Laporan Ketua Audit Negara inilah yang menjadi pencetus utama penyiasatan langsung lanjut oleh PSC dan SPRM seterusnya ke Ketua uh, Jabatan Peguam Negara seterusnya kita lihat peranan jawatan kuasa kira-kira wang -kira awam iaitu PSE setiap laporan audit dibentangkan di parlimen, PSE akan menyemak dan menyiasat penemuan tersebut PSE terdiri daripada wakil kerajaan dan pembangkang iaitu berfungsi untuk menilai pengurusan kewangan kerajaan secara bebas dan telus. PSE uh, akan memanggil saksi seperti pegawai kementerian, kontraktor dan agensi pelaksana. Meni uh, kemudian menilai punca ketirisan dan pelanggaran SOP seterusnya men menyediakan laporan serta cadangan penambahbaikan. Dalam kes projek jiwa murni, PSC telah memanggil wakil Kementerian Pertahanan, kontraktor utama serta pihak tentera untuk menjelaskan kelewatan dan kegagalan mematuhi piawan kerja. PSC kemudiannya mengemukakan syor kepada kerajaan antara antaranya memperketatkan pemantauan projek, menambah baik sistem tender dan mengambil tindakan tata tertib terhadap pegawai yang cuai. Seterusnya kita beralih ke suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia, Malaysia iaitu SPRM. Apabila laporan PAC dan audit menunjukkan kemungkinan wujud unsur rasuah ataupun salah guna kuasa, peranan SPRM menjadi penting. SPR SPRM berfungsi sebagai agensi penguat kuasa undang-undang untuk menyiasat jenayah rasuah, pecah amanah atau pekatan sulit antara pegawai dan kontraktor. Dalam kes ini, menjalankan siasatan mendalam berdasarkan laporan audit dan PSC, kemudian menyoal siasat individu yang terlibat, memeriksa ikan dan dokumen kewangan, serta menahan beberapa suspek bagi membantu siasatan berhubung penyelewengan dana projek jalan luar bandar. SPRM akan menyediakan kertas siasatan lekap selepas mengumpul semua bukti yang relevan. Kemudian, peranan peguam negara. Peranan peguam negara setelah SPRM melengkapkan kertas siasatan, peguam negara memainkan peranan penting sebagai pihak berkuasa pendakwaan. Di bawah perkara 145 uh, Perlembagaan Persekutuan, peguam negara mempunyai kuasa Budi bicara mutlak untuk memulakan perjala, uh, memulakan menjalankan atau memberhentikan sebarang pendakwaan terhadap mana-mana individu. Dalam kes seperti projek jiwa murni ini, SPRM akan mengemukakan kertas siasatan kepada pejabat peguam negara untuk semakan lanjut. Jika bukti mencukupi, peguam negara akan memutuskan untuk mendakwa suspek di mahkamah. Jika bukti tidak kukuh, peguam uh, negara boleh mengarahkan uh, siasatan tambahan oleh SPRM. So, peranan ini uh, memastikan bahawa proses-proses pendakwaan dilakukan secara profesional, berasaskan undang-undang dan bebas daripada campur tangan politik. Oleh itu dapat kita simpulkan raja ringkas aliran penyiasatan aa, seperti di atas ketua audit negara ialah tugasannya, tugasannya ialah mengesan ketirisan melalui audit dan melaporkan kepada parlimen kemudian PAC menyiasat penemuan audit dan mengesyorkan tindakan pembetulan kemudian sekiranya berlaku Uh, penyelewangan, penyelewangan, penyelewengan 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 itu di situ SPRM akan bertindak dan menjalankan siasatan rasuah dan salah guna kuasa berdasarkan laporan audit dan PSI seterusnya bahagian pendakwaan iaitu peguam negara menilai bukti dan menentukan sama ada kes dibawa ke mahkamah atau didakwa atau teruskan pendakwaan so keempat-empat institusi ini berfungsi secara berperingkat dan saling melengkapi bagi memastikan ketelusan akuntabiliti dan keadilan dalam menguruskan kewangan kerajaan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Raja Nazrin bin Raja Johari, nombor metri 302706 Baik, seterusnya saya akan merumuskan tahap profesionalisme bagi tiga institusi utama dalam kes pelanggaran perolehan yang dikaji. Bagi institusi pertama iaitu Jabatan Audit Negara, tahap profesionalismenya boleh dikatakan tinggi. Mereka menjalankan audit secara teliti dan berkala serta berjaya mendedahkan banyak ketirisan dalam projek kerajaan Namun begitu, keberkesanannya agak terhad kerana jabatan ini tidak mempunyai kuasa penguatkuasaan secara keseluruhannya jabatan audit negara profesional tetapi kurang berkesan dari segi tindakan susulan. Okey, seterusnya bagi jawatan kuasa kira-kira wang negara atau PAC, badan ini menyiasat selepas laporan audit dibentangkan. PAC mempunyai kuasa untuk memanggil saksi dan menilai semula projek yang diragui. Walaupun PSC bertindak secara profesional dan telus, Keberkesanannya boleh terjejas jika wujud pengaruh politik Oleh itu, tahap profesionalismanya tinggi jika siasatan dijalankan secara bebas dan adil Akhir sekali, bagi Suruhanjaya Pencegah Rasuah atau SPRM Institusi ini menjalankan siasatan forensik dan boleh menahan suspek berasaskan bukti yang kukuh SPRM mempunyai struktur undang-undang yang kuat dan menunjukkan tahap profesionalisme yang tinggi Namun, persepsi masyarakat terhadap kebebasan SPRM masih bercampur Jadi SPRM dianggap benar-benar profesional apabila siasatannya dilakukan tanpa pilih kasih dan penuh ketulusan ha, Secara keseluruhannya ketiga-tiga institusi ini memainkan peranan paling dalam memastikan ketulusan dan accountability dalam perolehan kerajaan Walaupun tahap profesionalisme mereka tinggi, keberkesanan sebenarnya bergantung kepada kebebasan integriti dan ketegasan dalam melaksanakan tanggungjawab masing-masing Sekian terima kasih